Ini gelagat seorang kanak-kanak lelaki yang enggan menerima hadiah yang diberikan menjadi tular di media sosial, dan insiden lucu itu sebenarnya berlaku di pada tahun lepas. Rata-rata netizen terhibur dengan aksi kanak-kanak itu yang menolak pemberian hadiah beg sekolah Frozen yang disampaikan dalam sebuah majlis anugerah kecemerlangan. Lebih menghiburkan apabila dia membuka semula beg itu walaupun sudah dipakaikan oleh gurunya. Lieutenant Kevin Van Clay dianugerahkan pingat kehormat Indiana atas keberaniannya menyelamatkan seorang kanak-kanak di bawah runtuhan rumah yang terbakar dalam satu letupan. Kejadian difahamkan berlaku pada September lalu, dirakam menerusi kamera badan Clay. Rakaman video itu didedahkan oleh pejabat Sheriff Potter County.